عباد الله اتقوا الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan menyeru hadirin pada malam yang berbahagia ini, malam yang sangat istimewa ini, malam gerhana bulan ini. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh menjunjung segala titah perintahnya Allah dan menjauhi segala larangannya. Dalam arti kata al-imtithal al-awamiri wajtinabun nawahi, menjunjung segala titah perintah Allah dan menjauhi segala dengan sekuasa segala yang dilarang Allah. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan di hidup di dunia dan di akhirat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, pada saat ini biasanya kita dapat melihat cahaya bulan itu secara penuh, tetapi kini ia sedikit demi sedikit hilang, sehinggalah tiada lagi cahaya yang kelihatan di muka bulan. Begitulah kehebatan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa, yang mengubah segalanya yang ada di langit dan di bumi pada bila masa tanpa ada suatu kuasa lain yang dapat mengikat qada dan qadar Allah daripada terjadi. Atas keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala mentadbir terbit dan terbenamnya matahari dan bulan ini, maka kita diperintahkan untuk sujud kepada, sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Fussilat ayat 37 yang dibacakan di permulaan khutbah tadi, yang bermaksud dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah malam, siang, matahari dan bulan. Janganlah kamu sujud kepada matahari, tidak juga bulan, dan sujudlah kepada Allah yang menciptakannya, matahari dan bulan tersebut, kalau betullah kamu hanya beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah, setiap perubahan yang berlaku terhadap sistem cakrawala mengandungi hikmah dan rahasia serta pengajaran yang tersendiri. Begitu juga perubahan yang berlaku kepada matahari dan bulan sudah semestinya mengandungi hikmah dan rahasia tertentu. Antaranya memberi peringatan supaya hamba-hambanya tidak melakukan kerosakan, kemungkaran dan perkara-perkara yang melampaui batas. Sabda Rasulullah SAW an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW inna asy-syamsa wal qamara ayatan min ayatillah yukhawifu Allahu bihima 'ibadahu wa innahuma la yankhasifani li mauti ahadin minan nas fa idza ra'aytum minha syai'an fasallu wal'u hatta yankashifa baina bikum. Mafhumnya daripada Abi Mas'ud, yakni Uqbah bin Amr al-Ansari al-Badri, berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda,
bahwasanya matahari dan bulan kedua-duanya itu menjadi tanda daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menakutkan para hambanya dengan perubahan matahari dan bulan. Adapun matahari dan bulan itu tidak akan berlaku gerhana disebabkan oleh matinya seseorang dari kalangan manusia. Oleh itu, jika kamu melihat berlakunya sesuatu gerhana matahari dan bulan itu, maka salatlah kamu, yakni salat sunat gerhana, dan berdoalah kepada Allah sehingga cahaya matahari atau cahaya bulan tersebut kelihatan semula. Berdasarkan nas ini, jelas bahawa gerhana bulan merupakan amaran Allah, teguran Allah, dan peringatan Allah yang sangat jelas sekali kepada seluruh manusia agar tunduk taat dan patuh atas segala hukuman perintahnya. Sekalipun kita telah mentaati perintah Allah, tetapi fenomena gerhana bulan yang saban tahun berlaku ini menuntut umat manusia agar lebih berjaga-jaga dengan tidak melakukan perkara kemungkaran, kerosakan di muka bumi ini, dan sentiasa memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di atas kesalahan, keterlanjuran dosa, sama ada yang disengajakan atau yang tidak disengajakan, ataupun yang dilakukan secara jahil. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, menurut pandangan ahli falak Islam silam yang masyhur, yaitu Al-Imam Al-Khawarizmi, bahawa setiap dua jisim yang berdekatan akan mewujudkan kesan tarikan di antara satu sama lain, sama ada tarikan yang kuat atau lemah. Oleh itu, sewaktu berlakunya gerhana bulan berada hampir dengan bumi, lalu berlaku tarikan kuat oleh bulan terhadap bumi yang mengakibatkan berlaku pula perubahan angin yang memberi kesan kepada cuaca dan musim. Karena ini juga boleh membawa kepada perubahan-perubahan kepada tumbuh-tumbuhan, haiwan ternakan, dan tanam-tanaman serta benda-benda hidup lain di muka bumi ini. Bagi menghadapi situasi ini, maka Rasulullah SAW telah mengajarkan kepada kita supaya mengerjakan solat sunat gerhana serta memperbanyakkan ibadat taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selain itu, kita digalakkan untuk bersedekah dan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan apabila kita ingat kepada Allah, maka Allah akan ingat kepada kita, dan apabila Allah ingat kepada kita, maka Allah akan kurniakan rahmat yang melimpah ruah kepada kita. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah ini, saya ingin mengingatkan sidang jemaah sekalian tentang beberapa perkara, iaitu pertama, semua kejadian di alam semesta ini mengingatkan kita kepada kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha berkuasa, yang mencipta sekalian makhluk, yang menetapkan segala fitrah dan menyusun struktur kejadiannya tanpa pernah silap. Kedua, perhatikanlah kepada segala kejadian alam ini dengan hati yang penuh sedar dan penuh keimanan, supaya kita tidak lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, jangan biarkan akidah pegangan kita rosak dan terseleweng sebagai sesatnya kaum-kaum yang terdahulu, yang menyembah matahari, yang menyembah bulan, dan menyembah lain-lainnya
yang menyangka matahari dan bulan itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yujzillahu an-nabiyya wal-ladzina amanu ma'ahu نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Duhai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar taubat. Mudah-mudahan Allah Tuhan kamu akan menghapuskan segala dosa kesalahan kamu dan memasukkan kamu ke dalam syurga yang di dalamnya mengalir di bawahnya beberapa sungai. Pada hari Allah tidak akan menghina Nabi dan orang yang beriman bersama-sama dengannya. Cahaya mereka bergerak cepat di hadapan mereka dan di sebelah kanan mereka. Mereka berkata, Duhai Tuhan kami, sempurnakanlah cahaya bagi kami dan ampunlah kami. Sesungguhnya Engkau ya Allah Maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Maksud surah Tahrim ayat 8. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.